بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mansar ala nahjihi wa ihtadabi hadihi wa bi sunnati la yawmiddin din amma ba'd Yang dihormati Al-Fadhil Ustaz Rifqi selaku moderator pengurusi yang dihantar kuasa Masjid Nizamuddin Muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Assalamualaikum. Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 5.11.2024 3 Jumaat Al-Ula 46 Sekali lagi anda dapat sampai ke Masjid Nizamuddin Dalam program yang disusun oleh pihak masjid untuk meningkatkan ilmu semangat untuk kita sama-sama memahami Islam dan beramal dengan apa yang kita fahami yang kita belajar ini insya-Allah. Jadi alhamdulillah tajuk perbincangan kita hari ini iaitu Adabul Mukmin ma'al khaliqi wa ma'al makhluk. Kita sebagai seorang beriman kita ada adab orang panggil adab etika kira bicara maka kita kena ada dua adab satu lagi adab kita dengan Allah azza wajalla termasuklah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kedua adab sama-sama kita maka para ulama Islam telah menggariskan bahawa adab orang mukmin itu duduk di tiga tiga perkara adabul qulub adab hati, adab lidah dan adab anggota. Jadi kita duk memikir kalau sebut adab ni kita suruh orang hormat kita gitulah. Ah oh, jumpa kita senyum tunduk. Tapi di sana ada lagi satu adab yang besar. Kalau cuai hak ni usah hak lain. Nama dia adabul qulub, adab yang terkandung dalam hati kita manusia. Sebab bila sebut tentang adab hati Kerana di sanalah rahsia di antara kita dengan Allah Azza wa Jalla Apa yang kita buat ni ikhlas ke tak ikhlas Yang kita takut hari ni Kita buat amal banyak Tapi bila tidak ikhlas Maka dia tidak dapat pulangan yang baik Buat jawab kuat Kata orang Tapi oleh kerana tidak baik tidak ikhlas Maka kita tidak dapat pulangan itu yang paling menakutkan kita Kemudian dia panggil adab lidah Maka di sana akan nampak Kelebihan seorang itu Sebab bila orang itu cakapnya baik Perkataan yang keluar daripada mulut dia yang benar Tidak bohong Kata-kata dia tidak mengguriskan perasa orang Itu dia panggil orang yang punya adab dari sudut percakapan Kemudian bila kita kata Kadang-kadang orang ini cakap baik Tapi perbuatan pula buruk Tak jadi juga Maka kita kena kembar dengan yang ketiga Iaitulah dipanggil adabul jawarih Adab dari sudut anggota kita Buat yang Allah Ta'ala suruh Jauhi apa yang larang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala Maka disitulah kehidupannya seorang Muslim Seorang mukmin. Jadi bila kita sebut tentang adab Adab di sini dengan makna adab kehidupan. Sebab orang Arab ni kalau kata adab ada satu lagi dia panggil sastra. Ni ustaz-ustaz kita duduk mengajar sastra dia kata mengajar apa dia kata anak kuliah tul adab. Bukan kuliah tak ada adab. Kuliah adab mana kuliah bahasa. Ha, ada sudut sastra. Ha, itu orang yang mengaji hak Arab ni. Dia sengih suka orang kuliah adab ni berat kita kena mengapa tu apa hak ni. Nah, hak paling berat sekali hak kita mengapa di dunia ni alfiah. Kalau orang yang ngaji pondok alfiah tu paling tinggi. Ramai orang panggil tak kata Alpiyah, dia kata Alpayah. Kena seribu bit ni Nonye nak kata nak sesak ni dah. Jadi bila para ulama kata apakah adab? Dia kata adab itu iaitu lah semua perkara sama ada perkataan atau perbuatan seorang itu yang dipuji perkataannya itu. Itu dia panggil orang beradab. Oh dia ni habak ni adab. Kita kadang-kadang bila sebut adab kita ingat dengan manusia kita terlupa adab yang utama sekali iaitu adab kita dengan Allah Azza wa Jalla. Ana bila sebut bab adab ni ada seorang makcik dia mari tanya tentang anak dia. Kita nak kata wan. Dia kata ustaz, anak saya ni baik beradab orangnya. Oh. Kalau minta duit 200 dia bagi 200. Tengok mak cik-mak cik di kampung ni apa ni susah dia tolong. Tapi dia tak aurat. Tuduh tak apa, apa nak Sekular dia dalam bapak tu Kata mak cik ni kalau aku kata anak dia tak jauh Maruh ni Sebab dia mari makadimah dia puji dah Anak dia ni hebat <Sess> oh. tak duit mudah Cakap baik senyum dengan orang semua Tapi tu tak aurat tak mahu ha, Kalau kena lagu ni kita nak jawab mana agak-agak Mana tak nak jawab Jawab gurih perasaan Cik hati mak Jawab puji Salah kita dengan Tuhan kita pun mari satu jawapan kita kata betul makcik Anak makcik ni baik dengan orang tak baik dengan Tuhan Kejut dia Kata gua nak gitu ustaz Oh kata tu tak amrak ni siapa suruh Bukan tu email kapu e suruh Bukan tu kodi suruh Allah yang suruh jadi kalau kita nak suruh dia betul-betul baik, makcik kena nasihat kepada anak makcik ni, beradaklah dengan Allah SWT, tutup aurat. Melenggu banyak dia. Dia kata kita bimbas sekarang ya Ustaz Kalau kita kuat-kuat kan Tak balik dah kapur ni pula ha, Dia mari kot tu ha, Bila mari kot Bimbelnya takut dia tu Bila kita suruh kuat-kuat ni -kuat. Tak balik pula dah Eh kata penat ni kita dia Maka kesimpulannya adat itu dia masuk dalam semua kehidup agama dan kehidupan. Nah, ha, kita kena letak itu adat itu dia masuk dalam dua-dua agama dan apa dan kehidupan masuk sekali. Jadi hak mana hak mana agama? Iaitulah adab kita dengan Allah Azza wa Jalla. Adab kita dengan dengan Allah Azza wa Jalla itu dia panggil dalam sudut agama. Adab kita dalam ibadat. Kita nak ibadat ni ada adab. Nah, nak solat ada peraturan dia. Ha ikut akulah aku nak pakai gapo pun, dah. Nak pergi masjid Allah Taala perintahkan khuzuz zinatakum inda kulli mu lah perhiasan pakai hok molek-molek lagi ke masjid kena kena ada ada jangan mari masjid dengan baju baju kotor bau busung orang okay, nak pergi masjid berusing ya nah. jadi kita kata itu di antara adab maka adab ini tidak terlepas seorang manusia daripada adab kita dengan Allah dan juga adab kita dengan manusia maka di sini kita akan tengok beberapa contoh untuk kita belajar Orang panggil dari sudut pelaksanaan. Ha, nah, kita dalam sudut kalau sebut baadak mudah ya. Ha, nah, kita adab. Belajar adab macam-macam adab. Tapi dari sudut pelaksanaan kadang-kadang kita terlepas pandang. Kita panggil terlepas pandang. Bahasa kita orang mudah terlepas pandang lah. Bahasa tak betul ke terbolah. Gitu ya sini. Warna dia tu tu. Eh terbolah. Nah, nah. Tapi kalau nak suruh bunyi sedap sikit. Warna tu terlepas pandang. Terlepas pandang ni orang nak marah. Payuh. Dia kata, dia kata lepas pandang. Baru ni ana ceramah tajuk beza di antara lupa dengan ghaflah dengan lalai. Ha. lalai dengan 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 lupa, nisyan dengan ghaflah beza pun ada perbezaan dah. Jadi kita hari ni pun terlepas pandang dengan memang tak pandang kepada syariat dua perkara yang berbeza. Orang ni tak peduli langsung agama. Kita kata itu tak pandang ke agama. Hak ni dia peduli cuma ada beberapa perkara yang tidak ambil cakna. Contohnya dalam bab tadi lah. Bab poin yang pertama yang kita sebut tadi. Hubungan kita dengan Allah Azza Wajalla dalam bab kehidupan. Orang putih mari. Kita panggil penjajah ni. Negeri, negara kita ni British. Dia kerja Jepun sementara. Nah. Kalau negara lain Belanda. Negara Arab ni Perancis. Kata kita kata mari. Orang putih ni bila dia mari. Tepat kita. Di antara benda yang dia nak baiki. Hak dia nak modify, hak dia nak kosek mula-mulanya, adab kehidupan kita. Dia letak situ. Mu nak beragama tak apa. Nak solat boleh nak tetapi dalam bab pakaian. Dalam bab pergaulan. Dalam bab makan minum. Macam-macam oh, berlaku kita boleh dengar lah cerita. Bagaimana kehidupan masyarakat Islam selepas daripada ditinggal oleh penjajah. Sampai hari ini pun sakit baki penjajah masih lagi melekat dalam jiwa manusia sehingga sampai peringkat kita tukar pakaian kita dengan pakaian orang bukan Islam. Tukar tak tukar? Tak jauh beza. Anak, -anak apa dia tu? Anak orang Islam. Tak usah so kira lah hak di negara kafir, hak negara kita hari ni. Negara kita hak kita duduk dalam dalam suasana yang begitu aman damai, kita boleh laksanakan undang-undang Islam dalam kehidupan kita ni, tak ada siapa nak sekat. Nah, kalau kita negara komunis kita lain. Tapi kadang-kadang beberapa peraturan undang-undang ni macam komunis. Anak orang Islam tidak dibenarkan untuk aurat. Tu gapo dia undang-undang -undang, lah gitu. Anak orang Islam hijau di tempat tertentu haram tutup aurat. Kita ada kuasa. Kita ada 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 kuasa untuk ubah tapi tak ada siapa nak mikir nak ubah. Sebab apa? Sebab dalam kepala otak kita sudah ada pemikiran yang ditanam oleh penjajah bahawa adat kita ni boleh senyum dengan orang pagi good morning, sana sini boleh orang oh, panggil boleh pakai hijau, beradab dah itulah yang kita kata perlunya di zaman kita ini kita nak kembali pulih supaya kita ini beradab yang pertama sekali dengan dengan siapa? Dengan Allah. Baik. Kemudian kita beradab dengan makhluk. Ha. Orang yang pertama sekali bila kita nak beradab dengan makhluk kita, siapa dia? Mak ayah kita. Ibu bapa kita. Lah ni kita beradab ke tidak dengan ibu bapa? Kita ibu bapa ni tahu lah. Waktu dulu kita tak berasa kita buat gapo ke mak ayah kita tapi bila ni bila sudah tua ni anak buat kita baru rasa nak baru rasa nak, nak, orang panggil nak berai mata oh budak ni tak dengar kata eh tu kita tanya mak berapa kali dia teriak kita ha ada seorang budak tu mari dia mari nak mari tu nak suruh doa anak dia lah anak dia nak tak nak kata lah macam-macam alasan dia kita kata sebelum saya doa kepada anak ni kita nak tanya juga Mu ayah dia tu. Lagu mana hubungan kita dengan ibu bapa? Hmm, bila sebut tu dia tak jawab dah. Dia teriak. Waktu bagi sisu pakai dekat usai mata. Atau bapa, apa tu gitu tu. Ha oh, lah, ustaz kalau ustaz bakit sini kak. Hmm, mana anak dia buat lah ni tu. Kan pada dia buat lagi. Ha. Hmm. Ya. Ustaz dengan anak kahwin lagi lari. Nikah tahu mana. Waktu bila ayah marah tak balik. Oi oh, panjang ceritalah. Hikayat pula -nya. Kata muhasabah baliklah. Lagi mak ayah masih ada Boleh pergi siung tangan Lebih baik daripada kita pergi siung batu nisa ha, Kena tu kau berat dia ni Mana kita kata baliklah Pergi tangan mak ayah Waktu dia hidup Sebelum kita balik pergi pergi batu nisa Pergi batu nisa nak buat apa Kawan tu mati dah. Tapi walau mana mana pun tuan-tuan dan puan-puan Kalau kita pergi kubur jangan bercakap uduh Orang dalam kubur dia tahu kita mari Kan Nabi kita ajar sallallahu alaihi wasallam Nabi kita kata bila kita pergi kubur kita kata apa? Assalamualaikum. Ya dar ini, wak apa kalau orang, orang tak tahu? Dia tahu kita bagi salam. Satu setengah orang dia pergi ngepek kubur, marah kayuh dia. Kayuh tak adil bagi tanah tak betul. Kata orang yang mati mungkin sopoh lagi buat gapo dia ni. jadi jangan ada buat benda-benda yang pelik-pelik lagu tu. jadi kita kena tengok kadang-kadang dengan sebab khidmat kepada ibu bapa Allah taala angkat darjat Allah taala lepaskan kesusahan kita tanpa kita sedar. Sebuah hadis yang masyhur hadis ni Imam Nawawi rahimahullah bawa dalam kitab dia Riyadhus Salihin. Kisah tiga orang pemuda masuk dalam gua. Ingat ke tak ingat? Eh kena ingat cerita ni, cerita ni ni Imam Nawawi bawa dalam kitab dia. Awal lagi betul. Tiga ke pemuda ni dia pergi masuk dalam gua. Masuk dalam gua. Tiba-tiba batu jatuh tutup pintu gua. Agak-agak nak agak nak. Na no. Masa tu handphone tak ada lagi, nak SMS ke Japan suruh mari tolak-tolak batu ni. Tapi zaman kita hari ni pun dia masuk dalam gua rasanya lain pun tak ada. Nah, nah. Ha, kalau lain ada boleh bagi segenar ada isyarat bagi location kami duduk lagi gua tu Tolong mari, mari apa ni buka pintu masa tu tak ada jadi dalam hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari dalam sahih dia daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma dia kata apa Rasulullah bersabda in talaqa salasatu rahtin tiga orang lelaki-lelaki ni masuk dalam gua masuk berhak dalam gua tak tahulah sebab apa kita tak sedut panjang cerita. Kita naknya hikmat daripada cerita. Fasadat alihimul ghar tiba-tiba tutup pintu gua. Nak nak keluar tak boleh. Allahu akbar. Nak kata gua. Tolak tak pergi. Tunggu tiga hari lagi mati kering. Tak ada makan dah. Nak pergi korek berapa dah gua. Kemudian mereka pun bermusyarak. Nah, dengar ni. Orang soleh bila tertutup jalan dunia bila tertutup hubungan dia dengan manusia dia gimana dia gimana kepada Allah Bahasa itulah kata di ahli ahli khulub dia kata imanuka tu dia kata kata hikmah imanuka awaluma nataqat bihi lisanu iman kita tu hok mula-mula keluar daripada mulut kita Contoh bila kita apa-apa masalah musibah Allah kita panggil. ini itu makna iman kita kepada kepada Allah. Ada setengah makhluk ni tak panggil Tuhan dia panggil Husin. Ada kisah apa-apa Husin nak kata mana? Ha, yang mana yang dia tu dia percaya kepada Husin. Apa sajalah makhluk-makhluknya dia tapi kita yang beriman kepada Allah Taala ni maka kata di tiga orang ni dia kata apa? Tak ada dah la yunjikum min hadhihi sakhrah. Tak ada yang menyelamatkan kamu daripada batu ni daripada gua ni mati ke sini kecuali kita berdoa pada Allah Taala kita bertawassul dengan amalan soleh yang kita buat. Nah, itulah tuan-tuan dan puan-puan kita kena ingat apa ke amalan soleh yang baik hok ha, kita buat. Lah ni kalau kalau salah lah kita kata takdir Allah Taala mari bala bencana. Lekak dalam gua. Naik atas bukit tak boleh turun. Gapo dia ke amalan soleh hok ha, kita rasa kita buat dengan ikhlas, yang boleh menyelamatkan kita. Ada ke tak ada? Aje fikir tengok. Gapo dia kita buat kemok kita, ke, ke ayah kita, ke guru kita, ke apa siapa dia kita buat yang kita rasa kalau aku sebut benda ni terbuka pertolongan Allah Taala tu mari cepat. Ha, kena letak. Jadi tiga orang ni duk memikir Panjang cerita kita nak ambil soy, ya, nak ambil tajuk kita ya. Seorang ni dia baik pada ayah dia. Mak ayah dia. Dia kata, Allahumma kana li abawan syaikhan kabiran. Aku ada dua ibu bapa yang masih sudah tua. Ha, mana tua-tua ada. Kejarianya dia pergi jaga kambing. Jaga kambing ke jaga utah mana pengembala dia tu bila petang dia buat balik buat balik susu. Dia suruh ayah dia mak dia minum dulu baru dia minum. Mana agak kita. Nah. Ha. Kemudian bila dia balik-balik terlewat, balik-balik ke -balik rumah ayah dengan mak tidur dah masya-Allah tabarakallah jadi bila dua orang ni tidur tak dia nak minum nak nak keju tak tak tahu hati orang tua wow, tidur dia pakai dok pegang susu, -susu tu lah dia kata pakai dok pakai pegang susu tu sedar-sedar pagi esok ayah dia sedar subuh esok dah baru minum dia kata apa Allahumma dengar ni dia. dia berdoa Allahumma In kuntu fa'altu zalika btigha awajhi. Ya Allah, sekiranya apa yang aku buat ni khidmat pada dua ibu bapa aku ni semata-mata kerana mu ya Allah, bukan kerana nak bodek tukar nama tanah. Ha. tukar nama, tukar nama aku mau sewa ke apa bodak. Ibtigha awajhi mata-mata kerana mu ya Allah. Fa farrij anna terbuka pintu gua ni. Masya-Allah tabarakallah. Tengok. Bila dia cerita mana dia pun tak yakin nak dia buat tu ikhlas. Yang menilai kan ikhlas tak ikhlas ni siapa? Allah. Dia kata, "In kuntu zalik." Kalau aku buat ni kerana Allah, kerana mu ya Allah, buka pintu. Fam farajat sagra, itu buka lah pintu. Buka sikit baru. Mari hak yang kedua pula baca doa dia, yang kedua ni amanah. Hak jaga kambing, jaga jaga apa ni? Amanah hak kepada dia. Yang ketiga ni dia digoda dia tergoda dengan perempuan akhirnya dia tak adik buat jadi bila tiga orang ni terbuka sikit Akhirnya sekali buka pintu ha kata di para ulama ulama hadis ni masya-Allah tabarakallah dia kata salah satu daripada punca pemuda ini bertawassul kepada Allah Subhanahu taala iaitu dengan khidmat dia kepada Muayah khidmat dia kepada siapa kepada Muayah Maka ulama hadis kata dalam hadis ni dah tentang khidmat beri bapak tu kita faham dah tak? Jelas molek dah. Mana dia ni jaga sungguh hanya. Siapa mereka tak makan kalau mak ayah tak makan, tak minum dulu. Kita lah ni kak, tak ada gapo dah. Ya, mak tak lepoh. Mari aku nak makan begini. Alah, suruh orang-orang pergi beli tapi pasar batu lapet tu jelah dah. Padahal kau tu nak sedak-sedak tu -sedak dia panggil hot viral lah ni pun. Orang tua pun tak mudah juga lah ni Nak viral juga ni ha. Maka viral ni tak jadi Kita pergi dua-tiga tempat dah nyatipu pudem oh. gigi tak sedap-sedap Lalu pula bahawa dia tutup dah kedah tu Dia apa? Tak jadi dia rasanya Budak-budak yang jenis pandai wakil lah ni Tiktok ni ha, Jadi ke dia Baik Maka kata di para ulama hadis Syekh Al-Wazir Ibn Hubairah Wazir Ibn Hubairah ni kajian ni apa nama dia Dia ni menteri Tapi orang alim ada orang menteri orang alim dia kata satu lagi adab yang kita kena belajar daripada hadis ini yang pertama adab dengan manusia betul tak yang pertama tadi jaga mak yang kedua dia ni seorang yang amanah yang integriti dia jaga amanah orang dia tak kena hak yang ketiga tadi infatun nafsi jaga diri dia tak terbuat dengan tak dengan zina tapi satu lagi yang kita kena ambil hubungan kitanya dengan Allah Azza wa Jalla ketika ketika apa? Ketika berlakunya huru hara. Tengok. Bila tersepit, tak tahu sogi panggil orang lain. Nak panggil bomba pun tak mari, panggil Jepang pun tak mari, panggil polis pun tak mari sebab duduk lagi tak ada siapa dengar. Maka yang paling hampir dengan kita untuk beri pertolongan, yang paling hampir, yang paling gagah perkasa, Al-Aziz, Al-Qahar, Al-Jabbar, siapa dia? Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka dia cerdik. Dia tak panggil orang lain, dia tawa, dia berdoa kepada Allah Subhanahu taala. Dia berdoa kepada Allah Subhanahu taala dengan apa? Kalaulah amal yang aku buat ni kata mu ya Allah, buka pintu. Ha, di sinilah kita boleh test. Kita boleh tengok juga, apa dia kita tengok? Amal yang kita buat tu betul ke tak betul? Lah ni kita tak tahu. Tak. Ya. Kita rasa kita ikhlas dah. Tapi kadang-kadang dia berona juga mari. Allah kita banyak tolong orang tapi tak ada orang yang puji kita. Ha bukan nak agak. nak marah dah. Nah. Ha. Allah akbar. Dulu apa ni nak beli tanah ni. Beli tanah beres dah. tanah. Alhamdulillah. Tapi tak ada juga nama gambar Pak Cik Zain sebelah tu. Berasa hati dia. Ni tu imej istihar pula dia kata nak nak beli nak beli kau ni. Nak buat masjid pula. Nak besar masjid ni jadi kita tak tahu kita ikhlas ke tidak tapi tak salah duk minta nak masuk lagi gua nak tawasul ni <laughs> lama tak buka kan nyanyi kita okay? <laughs> ha, itu, itu, satu dia panggil yang pertama sekali ada kita dengan Allah Subhanahu taala apa-apa urusan terus kita minta dengan Allah azza wajalla eh tak boleh kau kalau kita minta dengan doktor tak boleh kau kalau kita minta dengan siapa-siapa yang boleh bantu itu tak ada masalah hak benda fizikal Jangan pula salah pihak pula. Oh, di jumpa doktor, doktor kata sakit ke apa pak cik? Tak boleh. Takut hilang tawakal, kena wayak ke Tuhan Ha betul tak kita. Doktor tak ada masalah, dia telefon kau buat, jiwa sama so dia ambil lah. Dia kata dah. Ha. Oh. Gi tepat luka. Akhir kali doktor jiwa mari ambil. Ambil dia ni, gi motivasi dia sikit. cakap. Jadi kita kena tahu Mana dalam bak kira bicara kita sama-sama manusia Nak suruh tukar, kat rumah, buat rumah nak suruh orang tu lu akak nak suruh lu buat tu, tiada jadi masalah. Yang masalahnya pergantungan hati kita tu dengan Allah Azza wa Jalla, itu yang pertama daripada hadis yang besar ini. Ha. Yang kedua, ha, tanda yang kedua ni. Yang kedua yang kita kena ingatnya iaitu lah adab kita apabila kita nak minta dengan Allah Subhanahu wa taala kita kena cari amal yang terbaik yang kita buat dalam hidup ni. Amal apa kita pernah buat? kita cuba cari. Kemudian kita tawassul dengan amalan tu. Dia panggil tawassul dengan amalan baik yang kita buat. Ya Allah ya Tuhanku, pada masa berlakunya banjir besar baru ni, aku pergi tolong sebuah rumah. Nah, rumah dia hampir hanyut. Kita bawa perahu pergi atau bawa tong yang ambil orang ni. Ya Allah sekiranya amalan aku tu betul, selamatkan aku. Boleh kita guna hak tu tak apa. Kita dengan Allah Taala tidak mengungkit. Tapi kalau gigi royak ke manusia mengungkit. Sebab itulah kita dengan Allah tidak mengungkit. Kita minta dengan Allah Ta'ala tidak menafikan kata ya, baru ni kita bincang tentang ba' reda dengan tawakal. Dia kata berdoa kepada Allah Ta'ala tidak menafikan reda. Tidak menafikan tawakal. Sebab memang kita tawakal tu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nak minta dengan siapa lagi. Jadi yang kedua kita kena minta. Sebab itulah dia kata kata ulama la tamannun ala Allah. mana tak ada kita mengungkit dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya Allah aku buat benda ni kanamu. Minta tolong lepaskan. Nah, jadi kalau kita susah hati, ada masyakoh apa-apa yang besar berlaku dalam hidup kita ni pada jemaah sekalian, kita kena guna lah kuasa tu. Kita kena guna kuasa, doa kita kepada Allah Taala dengan amal soleh yang kita ada. Nah, lepas dalam hadis ini Nabi kita kata, Allahumma inkuntu fa'altu zalika btira awaji. Jadi setiap orang tu kata, Ya Allah aku buat gini-gini, kalau aku buat kanamu, buka pintu. Maka dia terbuka sikit-sikit akhir kali boleh keluarlah mereka bertiga kita kata alhamdulillah. Karena itulah al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala dalam Fathul Bari dia kata apa? Uh, hadis ini tidak menunjukkan semua kita minta semua amalan kita nak suruh betul ke tak betul tapi kita ambil amalan yang kita rasa arja lebih kuat untuk kita bertawassul kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab kita ni memang ada ada masalah dalam bab semua benda tetapi bila kita minta dengan Allah SWT Maka dia nampak kelebihan yang ada itu Jadi kita kata Alhamdulillah Itu dari sudut uh, hubungan baik kita dengan ibu bapa Dan juga amalan-amalan lain yang kita ada Yang kedua ha, ni. Bila ada positif Orang bahasa lah ni kata ada negatif nah. Hak negatif kita dengan mu ayah Ada ke tak ada? Tak ada jawab tak? Kalau jawab berasa berasa, berasa nak berai mata. Kadang-kadang meme orang ni draka kepada mak ayah. Satu. Hak tu kita tak masuk lagi kira-kira lah. Sebab puak kita ni insya-Allah kita rasa kita ni orang yang baik. Kalau kita tak rasa kita orang baik, siapa dia lagi baik? Ha. Puak kan, kan. kita ni orang baik ke? Tak baik tak habis siapa baik? Hak dak mai mengaji ni lah, hak dak mai surah masjid ni lah orang baik, baik. insya-Allah kata insya-Allah. Bukan nak puji kita tapi kita kena puji lah kita. Agak orang lain puji tak puji dah Cuma di sana kebimbangan Di sana kebimbangan apa Bimbang kita ada kecuaian Cuai ni Mungkin dengan sebab Salah kira Salah tafsir ataupun salah takwil Maka di sini ulama bawa hadis hadis dalam Bukhari daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi kita bersabda lam yatakallam fil mahdi illa salasah tak bercakap dalam buaya ni kecuali tiga orang budak. Tiga orang kanak-kanak bercakap. -kanak di antaranya Isa ibnu Maryam. Nabi Isa dia bercakap waktu dia baby lagi. Nah, waktu Maria awak balik kapo, awak apa kak mager jekoh pelakon. Maria, laka deji ti saya am Mu wak benda pelik Maria ni. Mu ayuh mu orang baik, mu ayuh mu orang jauh. Bapa mu jadi gini. Kalau Maria jawab, nyapa kak mager demo. <laughs> Mari kata ini lir rahmani sawma aku tak sempat cakap ni Alah, oh, sungguh. semua. Kau baby tak sempat cakap. Orang tanya, dia pun tunjukkan anak dia Isa. Isa apa palipnya ini Abdullah atani alkitab, aku ni hamba Allah Taala, aku ada kitab. Hmm, manusia ni gitu lah gitulah. Tak dia nak marah. Tak. Jadi apa ni budak tak baik. Bila dengar budak ni bercakap, tukar pula jadi anak-anak Tuhan pula. Nah dia dia panggil melampau belaka. Yang kedua dia panggil sahibu jurej. Budak yang telah men, menyelamatkan jurej daripada dituduh berzina. Baik. Kita dengar cerita jurej. Jurej ni rasa tak masyhur dia tempat kita ni. Ada orang oh yang bernama anak dia jurej. Tak ada. Tak tak, tak tidak masyhur dia di kalangan orang Melayu tak ada Jurais ada kalau Khubib ada orang sahih dua ni Khubib sebenarnya Khubib bin Adi tu orang kena bunuh dekat dengan Tan'im baik Jurais ni Rajulan Abidan itu Nabi sebut dalam hadis Rajulan Abidan seorang lelaki laki ahli ibadat kuat ibadat dia jadi untuk dia ibadat dia buat surah Tepi kapur dia tu dia buat saumah. Saumah ni macam surau lah. Pak kita kat tempat dia. Eh, tekah itu. Mak dia pergi zairah dia. Mak dia pergi zairah, dia duduk semaya. Ya jurid. Dia tak jawab. Dia kata, Ummi wa salati. Ya Rabbi, Ummi wa salati. Wahai Tuhan, aku mari, aku duduk semaya Nak jawab lagu mana? Tak jawab. Fansor rapat, mak dia pun balik lah sedih. Hmm, budak awal ni tak jawab weh, orang panggil. Mak dia tahu, dia ada lagu rumah tu bunyi, suruh-suruh. Bukan rumah batu pun kita lah ni. Nah, rumah kita lah ni panggil berapa pun tak bunyi. Rumah <laughs> tebak belakang dinding. Lama dulu rumah buat dengan kayu dengan batu gitu. Nah, buat dengan Kalau tempat kita ni buat dengan buluh lagi dengar. Esok pergi pula. Mok dia pergi pula. Jurid semaya juga. Dia panggil, ya jurid. Dia pun ya, dia berdoa, ya Rabbi, ummi wa salati. aku dengan semaya aku ni nak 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 terus semaya kau jawab mak mak dia pun sedih hmm, tak jawab pula hari ni dengan molek ni anak-anak kalau mak panggil jangan duk main buana kali yang ketiga tak jawab juga dia duk main ummi wa salati dia teruskan solat mak dia pun Ha, nah, dengar ni orang tua ni kalau dia doa angkat tangan bahaya. Batu tu lah ibu-ibu jangan duduk, jangan duduk mudah angkat tangan nak no, doa marah kan tapi mak dia walaupun macam mana pun dia masih lagi sayang ke jurid dia doa ke apa Allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhil mumisat Ya Allah mu jangan matikan jurid ini sehingga dia tengok muka pelacur Allahu Akbar Doa tu lembut ke kasar? Eh? Lembut lagi tu Sebab tu lalai riwayat kata Kalau dia sembuh dia buat benda zina baru berat. Dia kata hatta yanzur. Dia tengok muka pelacur sebab dia ni duduk dalam dia tak ada tobat. Tak raja orang panggil tak ada dia pepas tak pergi pun. Sebab tu lapar tu tak tobat. Duduk dalam dia ya. Contohnya barat kata begitu, mana orang ahli ibadat dia tak tak peduli ke ke dunia ni. Maka dia kata la tumitu hatta yanzur. jangan mati dia kecuali dia tengok muka pelacur. Jadi Bani Israel ni duduk buah, duduk cakap tentang jurik ni. Oh kuat dia badak, tok badak dia, tok cakau kau kan ni. Tok pecapo kau kan dia ni. Maka duduk situ. Tiba-tiba mari sungguh seorang pelacur. Comel lah pelacur ni, keni lutonya dengan begapun. Menawarkan diri untuk nak fitnah juri. Dia kata in syitum la'aftinannahu lakum. Kalau mu setuju, upah aku aku gigodau juri. Kita tengok setara mana alim, setara mana warak. Oh, jangan. Dia pergi. Dia pergi duduk kaca jurik, jurik duduk semaya situ. Mok dia mari pun tak kira. Bawa pelacur pelacu mari. Orang panggil. Hmm, cik bagi dia. Terus ke solat. Tak berhenti-henti. Perempuan ni pun kecewa. Hmm, jurik tak ada apa. Main yang kena lutung, wang-wang, wangi macam mana. Tak pali tengok orang. Dia pun keluar daripada rumah jurik gi jumpa orang kambing, hodok main dia jaga kambing situ lah. Pakak gomo dua tu boleh anak Oh bila dia boleh anak dia istihar anak juris. orang kapo kata, oh nampak warak sangat rupanya ada barah dia ni. Nyompa kak gi putuh balasah dia. Utuh habis balasah. Hei, dia kata gua nak ni. tengok ni anak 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 ni. Anak, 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 Oh, ada anak pula dah. Dia kata gini lah. Sobat sekejap. Aku nak solat. Maya lagi dia. Kalau orang lain lari celodah dah. Orang yang <laughs> katok ni. Dia kata dia pun sudah dia semaya. Dia sudah dia semaya. Dia paling ke baby tadi. Dia pergi cocok budak tu. Kosek budak tu. Ya gulam. Eh anak. Man abu. Siapa pokmu? Dia dia berani tanya muka dia tak buat. Kalau orang buat lari dah. Mana abuk? Siapa ayahmu? Budak kecil tadi. baru beranak ni kuar-kuar ni tak patut tak bercakap. Dia pun jawab dia kata fulan ar-ra'i. Tu, mak nak ambil tu. Oh, sudah dah lah. Melompat dah lah orang yang hok pakak hok pakak putus balas dia jurik ni tok wali besar dah lah ni. Pakak mari serbu peluk jurik pula pakak cenyu dia minta maaf banyak-banyak nak pergi cari emas banyak-banyak nak buat surah ke jurid tadi buat dengan kayu dengan batu ya dengan tanah nak buat surah macam eh dia kata tak surah buat apa juga surah tu tak sudut kata apa jadi biarlah cerita tu panjang dalam Bukhari kata di para ulama gapo salah jurid saya ingat Allah Ta'ala uji dia gapo dia salah salah dia hanya adat dia dengan ibu tak betul Adakah dia derhaka? Tak derhaka, dia orang baik. Tapi dia takwil tak kena. Dia panggil takwil tak kena. Dia kan bila-bila mak dia mari dia doa Allahumma ummi wa salati. Mau aku ke semaya aku? Mau alih ibadat ni kat saya ke semaya? Biar ke mak-mak lah, tak usah jawab lepas kaki. Padahal dia boleh jawab je. Ataupun dia cepat ke semaya. Nah, kebetulan dekat akhir dah kat. Pakai wisala kat hungga pergi tari mak lah. Mak kat hidup solat dia. Assalamualaikum. Mak pergi cium. Taklah jadi lagu ni. Tapi itulah katanya. Sikit kesilapan yang dibuat oleh juri. Saya ingat Allah Ta'ala uji dia. Uji segala benda. Dia kena pukul. Surau dia kena putuh. Dia difitnah begitu berat dengan sebab. Dengan sebab sibuknya dia dengan itu. Ha, ini satu-satu kesilapan. Ha, cuma Maka di sini sekali lagi al Al-Wazir Ibnu Hubairah rahimahullahu taala dia kata kisah ni yang nah, dengar cerita saja kita ni tajuk kita ni tajuk ada kisah ini menunjukkan kepada fadl al-walidah kelebihan seorang ibu seorang emak dia boleh dia emak ni dia boleh berdoa Allah taala perkenan doa dia walaupun anak dia tak anak soleh kalau anak dia jahat sungguh, anak neraka dia doa jadi. Nah. Tapi ini bukan anak bukan anak jahat ni, anak soleh ni, terlebih semaya dah dia ni. Ha. Huh. Mana kata kada? Dia bukannya neraka kepada mak dia dengan buat benda dosa, dengan muharrab dengan benda benda karuk maruk di katok mak dah silap dia nya. Takwil dia salah, dia tak jawab salah mak dia. Kita kata masya-Allah tabarakallah. Maka di sini kata di Al-Imamul Al Qurtubi rahimahullah dia kata apa? Juri ni abidan uh, laisa aliman. Juri ni seorang ahli ibadat tapi dia tak ngaji. Tak ngaji banyak, tidak orang alim. Kalau orang alim agak-agaknya kalau orang alim dia boleh selesai dak masalah dengan mak dia tadi. Selesai. Lah. Kalau kita sembahyang sunat, kita boleh berhenti. Kalau sembahyang fardu pun kita ada cara nak jawab. Sekurang-kurangnya jawab derah dak. Lah. Allahu akbar. Macam kita dulu ni contohnya. Kita duduk mak duduk solat, mak kita mari. Tapi nak sudah dah ni. Boleh tak kita jawab? Nak jawab kata ya, batas maya. Kita jawab dengan isyarat bahawa kita tengah duduk solat. Ha, ingat molek. Macam dia kata kita kata, "Muhammad, kita pun kita tengah duduk semaya." Nah, kita kata, "Ghairil <Sessizuk> maghdubi alaihim waladdallin." Amin. Mok dia, oh duduk semaya. Tunggulah kejap. Lepas wala amin tu lah baca surahnya. Allahu Akbar lah. Mungkin habis dah dapat hak ruku solatnya. Itu fatihah. Nah, itu kalau kalau kita ada fekoh. di sini kita kena kena belajar juga dari sudut fekoh. Jadi dia kata abid walaysa aliman. Dia ahli ibadat tapi dia tidak alim. Nah, Al sebab itu lah anak-anak berhati tengok hari ini. Ahli-ahli ibadat ni mudah. Dia panggil mudah. Mudah koyok kita. Ini sehari dua ni gagal isu. Orang perempuan tak boleh pakai telekun dua lah. Kita duk pakai bawah tahu dah. Eh, mojik-mojik belakang tu berapa tahun dah pakah, pakah teluk dua dua, dua dua lah, dua lah. Berapa tahun dah? Lama dah gitu. Anak mula-mula klik -mula tu. Siapa-siapa rumah, orang yang pakai teluk ni ya. kita ni. Kata aja pakah mula nak tengok. Bila dia pakai tengok, cara sujud rokok, tak ada nampak-nampak eh. Mengot teluk lampu. Hak teluk pendek ada sekerak tu, betul lah tak sah tu, tu. Nah, kalau kalau dia rokok nampak dia tu. Nah, jadi kita ni kadang-kadang sekali orang sebut ya, oh harus lalu. Lama dah kita duduk semaya witir tiga rakaat. Dua dua syafaat witir tu kita niat ke apa? Niat witir dah. Sekali mari video, dia tak panggil video orang sebelah tu, dia panggil video. Video pendek ni mari, tak boleh niat gitu. Oh gagal riyo pula dah. Jadi para jemaah sekalian, kita ni pasal tu lah dalam ibadat kita ni, kita bukan sekadar abid. Kita kena ada ilmu tentang ilmu hak kita belajar kita mengaj kena mengaji Barulah kita tidak jadi tidak goris. Mana-mana masalah yang berlaku. Ni ada keluar satu gambar sehari dua ni. Kali ustaz tengok. Dia kata orang yang duduk dengan mak lah orang yang paling derhaka pada ibu bapa. Jadi ramai anak tak duduk dengan mak ayah lah. nak lari. Takut derhaka. Kita kata orang oh, duduk jauh nak derhaka Dia tak duduk jauh. Ha, nah, jadi kita kena tahu. Bukan makna tak boleh duduk dengan bapa, tak boleh jawab. hok pelik-pelik tak boleh jawab. Tapi kita tahu dia orang khidmat dia kepada mak ayah dia, lebih-lebih lagi ayah hok sakit terlantar ni, hok stroke dia panggil kena. Eh banyak tahu tu. Ada sahabat kita hok jaga tiga tahun, siapa tujuh tahun pun ada. Hmm, lepas pada tujuh tahun tu, arwah dia meninggal, barulah anak dia tu rasa segar. Boleh pergi berjalan sana sini. Ada seorang keluarga saya ni, Allah Ta'ala angkat darjat dia lah insyaAllah. Siapa mereka dia jaga, mak dia, tak ada nak pergi sekolah. Sekolah menengah sekejap, lepas tu mak dia suruh khidmat, khidmatlah kepada mak ayah dia. Dia jaga mak ayah susah. Kerja jual nasi, bawah pokok. <coughs> tak sok kira lah. Nyuh hambak di majlis bandar raya, tengok berapa kali pindah dah dia. Pindah lagi pindah. Sehingga mak dia mati, Covid mari. Nah, ni cerita, ni cerita betul ni. Kalau dia dengar malam ni, menangis dia rasa. Bila bila Covid mari, semua kedai tutup, dia pandai awak nasi, nak pergi jualnya gak di polis, COD eh, online orang mari ambil ya mari ambil mari ambil masya-Allah buka kedai lepas pada tu kaya raya lepas pada mak dia mati naik orang panggil naik tagar siapa dua tiga cawang yang dia buka kita kata kita tanya dia pasal apa hmm, susah waktu mak ada bila mak tak ada baru tak baru senang dia kata tak tahu Allah Taala Maha Kaya sebab dia kata dia pun juga dia kata kalau mas, dia senang waktu mak dia ada boleh dia, dia tak kermak pada mak mana kalau kayu awal Boleh dia tak ada yang nak khidmat pada mak dia Susah Kena halau sana sini halau sana sini Bila mak dia mati dengan sebab dia khidmat ni kan saya ni SPM tak ada S apa pun tak ada Yang adanya khidmat pada mak Alhamdulillah Mak dia mati Allah tak ada buka rezeki Mudah-mudah dia istiqamah lah uh, Dengan apa ni Dengan solatnya dengan jaga auratnya Dengan InsyaAllah sebagai seorang seorang Muslim. Nah, itu itu yang itu yang kedua. Yang kita kena belajarnya, yang ketiga, ibu sabar. Jangan mudah nak doa ke anak. Ha. Dalam setengah hadis, dalam setengah hadis, riwayat hadis kata, walau da'at alaihi an yaftinal daftin. Kalau mak dia doa, ya Allah, berilah dia ni kena dengan pelacur tadi, zinalah dia. Tapi mak dia kata dia nak tengok muka ya, tengok muka pelacur tu. Mari mana bawa-bawa baby ngaku anak dia. Itu yang dia tengok. Itu fitnah bagi orang yang beriman. Jadi ibu bapa, ibulah lebih-lebih sangatnya kita kena hati-hatilah dalam doa kita. Anak kita nak marah setara mana kan anak pun doa lah yang baik-baik. Ya Allah berilah hidayah kepada anak aku. Berilah taufik kepada dia. Dia menyakiti hati aku tiap hari tapi aku maaf dia. Katalah makcik. Tak usah duduk ngamuk. Ini kita masalah hari ini kadang-kadang makcik-makcik kita ni baik, baik dengan anak-anak no. lebih bila lagi dengan natu Oh menatu dia tak kena agak sudah lah Berapa orang dah mari jumpa Tak ada air tawar ke? Kata tak ada air tawar Dia buat baik di sini tanya lah Kau tak tua tu Kalau menatu dia tak kena dia ya. Aku mati Jangan jang, jang, mari, mari sentuh mayat aku Tak mahu cik mati dah Kalau sentuh tak senyum-senyum ha, Biarnya sentuh lah anak kita nak kata ha. Budok -budok berkerah, palo, kata Budak-budak berkerah pala Orang tua pun jadi baik Jadi payuh lah kita ni Dari sudut adab pasal jadi alhamdulillah dengan sebab Allah Taala terkasih sayang kepada kepada ahli ibadat ini maka itulah kita mengatakan adab itu kadang-kadang dialah mengangkat darjat kita daripada amal. Sebagaimana kata di Al-Imam Al-Qarafi rahimahullahu taala dalam kitab dia Al-Furuq dia kata apa? I'lam. Ketahuilah bahawa qalilul adab. Kadang-kadang adab kita tu sikit yang kita belajar mungkin lebih baik daripada amalan yang tidak beradab kita beramal tapi tidak beradab Kerana itu binasanya iblis iblis asalnya ahli ibadat dia iblis tapi dia bukan daripada malaikat kerana minal jin dia daripada jin kita betul ni kata setengah dalam dalam buku kita ada iblis mari daripada malaikat malaikat tak ada layyisunallaha amruhum wa yaf'aluna ma yufalu malaikat ni Allah Taala jadi dia makhluk yang baik jadi kata di apa ni qarafi kata apa dengan sebab dia tak ada beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala dia tak beradab Tuhan suruh pergi Tuhan tak suruh banyak pun dia dia hormat ke ya tapi kerah pala nah, nak tunjuk ke kata orang aku lebih baik pada dia ha ni ha ni masalah kita lah, ni punca kita lah, ni ke punca kita lah, ni lah, tak dapat ilmu tak meningkat amalan kita ada tidak kadang-kadang bila kita dengar orang kuliah wak mari mengajar tak bawa pada kita hadisnya dengan gapanya kadang-kadang kita pelekeh ya orang itu hmm, Pandai baca hadis baca go to go ni siapa dia ya dia itu, tu tu nah, mana kita perlekeh kepada orang kita tidak tengok kepada apa yang dia kata kita lebih tengok kepada apa yang orang kata siapa dia yang berkata kalau orang hak kita kagum dia kata apa-apa, jadi belaka buat <laughs> marilah cerita buat baca hadis plus hadis juga anak gugah kata tuan-tuan tua, kita kena beza di antara hadis palsu dengan gigi palsu. Gigi palsu tu meh kalau dia ada, tak? Kalau tak ada baca Fatihah pun sembuh. Ha. Kita tak boleh nak samakan di antara itu. Jadi kita kena tengok. Maka para jemaah sekalian itulah yang dia panggil kita panggil. Di antara kesimpulan yang kita nak sebut di sini iaitu lah, tiga perkara yang yang kita kena usahakan. Yang pertama sekali adab adabul qulub, adab hati kita sama-sama kita. Di akhirat esok dalam doa Nabi Ibrahim AS wala yaumayub'asun. Ibrahim ini di antara banyak doa-doa dalam Quran, Allah Taala cerita tentang Ibrahim. Tuan-tuan tanya di antara doa Nabi Ibrahim, wala yaumayub'asun, ya Allah jangan engkau hinakan aku pada hari engkau bangkitkan, akhirat esok. Siapa faham Ketika dibangkitkan di akhirat esok ayah dia Azar mari dalam rupa yang bentuk huduh sekali dengan berdebu-dabanya hina sebab dia tak masuk Islam dia tak ikut Nabi Ibrahim Ibrahim kata ya Rabbi mu janji dah kata aku di akhirat maka Allah Taala tukarlah rupa ayah dia tu dah dijauhkan daripada Ibrahim jadi tak adalah dia nak malu pada akhirat wala tukhdini yawma yu'asun yawma la yanfa'u ma'ulun wala banun illa man atallaha biqalbin salim kecuali orang yang datang bertemu dengan Allah Taala dengan hati yang sejahtera kita nak tahu lah ni hati kita sejahtera atau tak sejahtera macam mana kita nak ukur dia panggil parameter kayu ukur enggak apa lagi masa kita sekolah dia panggil scale kau guna lagi ke lah, ni cikgu tak dah guna enggak udah-udah kelate ni mana kayu scale aku tu skill dia kecak orang putih kelate ni Oh tu antara klub kelebihan orang putih, orang Kelantan ni kajak orang putih. Nombor dia ada dra. Kajak orang putih dia. Skill. Nah, ha. maknanya kayu ukur, macam mana kita nak tahu? Maka di sini para ulama mengatakan penyakit yang melanda hati kita, yang hilang kita adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala ni melalui dua. Yang pertama dia panggil penyakit syubhat. Penyakit keraguan kita terhadap keyakinan kepada syariat Allah Azza Wajalla. Kita yakin ada Allah kita yakin kita beriman kepada Allah Subhanahu taala. Nah, kalau kata kata orang kalau orang pukul apa, kata kata orang, kalau orang goda apa, kita tak akan tinggal agama kita ni. Biiznillah Tapi bila orang mari yok mari syariat Allah taala. Hak ni haram, hak ni halal. Kuat kata tak kuat keyakinan kita nak tinggal benda benda haram. Kata tak apa kuat. Nah, situlah kayu ukur kita, aku lah ni, saya ke Tuhan kau, saya ke barang. Wah, di antara benda yang payah kita nak tinggalnya benda-benda maksiat tak jadi maksiat. Dia panggil normalisasi. nah, mana? Masa Ana lepas pada Ustaz Muhammad Mustafa mati rahimahullah taala lah Allah taala angkat darjat dia. Kenal belaka dia Ustaz Mak ni rahimahullah. Ana teringat mula-mula ana balik dulu. Balik jadi masa tu jabatan agama dia latih dia panggil panel dakwah. Panel dakwah ni dia kumpul berawah-berawah negeri ni supaya dia ustaz amat tu dia kira sebagai mursyid dia lah dia kata apa dia kata banyak lah ni zaman kita hari ni ibu bapa hilai rasa mana hilai rasa hilai perasaan tengok maksiat tak rasa benda mungkar anak-anak tak solat hmm, budak-budak zaman lah ni tak, tak ada ke orang tua kecil gitu. Wano anak, -anak dia mau solat tu. Alah budak dalam melon ni buat guano. Buat guano. Eh anak, -anak siapa tahu tak tahu aurat tu? Eh anak Pak Haji tu. Oh ke Pak Haji guano anak, anak tahu tu. Eh pasal budak zaman melon ni. Mana tak ada usaha. Nah, nak nak berdoa siang malam kepada Allah SWT nak tawassul kepada Allah Taala dengan doa tadi, doa ahli al-ghar ashabul ghar, ghar masa gua tadi, tak doa juga. Marah kan anak pun tak marah juga. Itu dia panggil mati rasa. Macam kalau kita kat orang panggil kebah. Orang, orang luar dia panggil semut-semut. Semut-semut. Semut-semut semu -semu, kebah kebah. Ha, kita ni masalah mati rasa. Ustaz Mak ni adalah ceramah dia. Dia kata. Orang yang hilang mati rasa ni. Perasaan tentang halal, haram, maksiat atau mungka ni. Lebih bahaya daripada orang yang mati pucuk. Ha, kata Wano Ustaz Mak. Buat contoh pelik gitu. Dia <laughs> minta alah dah. Bukan nak kecek uduh atas masjid ni. Tapi bandingnya dia tu kena. Lepas dia mati kita buka rahsia dia ni. Dia kata hok mati pucuk ni, habis ubat dia pergi cari. Oh lah doktor ujung dunia mana pun terbaik lagi cari belakang. Akar kayu saya so kira rumah tu. Tak, nah, maka, rendah akar kayu dia hidup dalam Tapi hok mati rasa ni tak ada apa-apa. Orang tegur kata anak tak semaya pun tak apa. Orang tegur kata anak tak utuk aurak pun tak apa. Orang tegur hak dia buat ni. Nah, eh demo ni, sahaya ni patuh syariah tak patuh syariah. Tak ada tak ada peduli asal boleh duit je. Ni ramai lagi ni, sahabat-sahabat kita hak dalam KWSP dia bagi. Orang-orang hak kerja ni kan. KWSP ni dia kena pilih nak duduk lelek akaun eh kau hak patuh syariah Atau akaun tak patuh syariah. Sahabat-sahabat kita hak duduk panel syariah dia kata berapa ribu lagi. Juta lagi. Hak tak situ kah. Pasal apa tak situ Pasal apa tu suka Kita tak berasa kau bersalah dengan Allah SWT Orang oh, dia kata betul ya. Betul apa ada ada pena syariah. Berbeza jauh dua tu tu. Hak ni ada pena syariah. Pelabur dia, jual beli dia ada kawalan. Mana kalau esok di akhirat esok kalau tak kena pun kita kata ya Rabbi saya ambil hak ni sebab ada ada ustaz kata harus ada pena syariah yang meluluskan, yang mengawal. Tapi kalau tak kena juga minta maaf. Tapi kalau ambil hak riba teruh ni, hok tak ada pena dah ni, nak jawab kan depan Tuhan esok. Ah itu dia kata-kata mati rasa ni lebih bahaya Dan daripada mati anggota kita sebab apa? Hok lain kita akan cari ubat, tapi dalam bab dosa pahala, dalam bab harah Allah haram, dalam bab ini manusia tak peduli yang ini. Nah di situlah kita kena letak maka Allah Taala sebut dalam Quran tadi illa man atallaha biqalbin salim kecuali manusia yang datang dengan Allah Taala dengan hati sejahtera sejahtera hubungan kita adab kita dengan Allah Subhanahu Taala yang paling tinggi sekali adab kita taat kepada Allah Subhanahu Taala pada telah bila kita sebut dalam hidup kita ni apa yang paling besar kali kita kena jaga ada kata jaga solat jaga puasa kita kata dak nombor satu tu kena jaga dulu apa dia nombor satu tauhid asyhadu alla ilaha illallah itu tauhid kepada Allah Subhanahu Taala sekarang ini gak banyak orang-orang kadang-kadang langgar tauhid tu mudah ya. Nah. Bahasa susah hati gak pergi cari tok bomo. Bukan Tuk bomo, tok gomo sebenarnya. Nyong <laughs> gomo ke dia sekali lagi berapa? Nah, pada tu Nabi sebut bahayanya man ata'arafan au kahinan. Siapa dia pergi di cari itu kain tilik. Itu kain tilik dia pergi di cari tujuannya nak sutilik bagi dia hilang. Ha. Tanya saja, Lam tuqbalahu salatun arba'ina yaman 40 hari tak terima salat tu kalau ditanya Kalau caya, Biasanya orang yang ni Dia cahaya tak eh, Ada juga orang tanya Saya tak cahaya ustaz Kita tanya saja je Eh mungkin tanya Tanya tu kenapa bayar dah Kata bama Kau free Kena bayar dah Kalau Fasaddaqahu bima yakul Kalau dia percaya Apa yang dikata oleh Tuk bama Apa jadi Faqad kafara bima unzila ala muhammad Nah, inilah yang kita bimbang hari ini para jemaah sekalian. Beradab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, kamu ni adab di antara kita sama-sama kita banyak lagi lah Bacalah dalam kitabul adab. Lah ni anda tengok banyak di masjid-masjid dia baca kitab adab seorang muslim. Yang dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam Kelantan. Dia terjemah, dia terjemah oleh almarhum Ustaz apa tengok dia kitab. Kau tak baca sini. Kitab tu bagus. Kitab tu dia tulis oleh tuan syekh guru Syekh Abu Bakar Jazair di Madinah tapi dia terjemah oleh uh, Majlis Agama Islam. Jadi baguslah kita buat kuliah buat kuliah di masjid-masjid buat apa ni baca bersama dengan keluarga family di rumah ada adab cantik. Alhamdulillah kita break setakat itulah dulu. Banyak lagi lah kalau nak cerita adab kita ni nak jaga lidah tak jaga lagi sini. Nak jaga apa ni? Cuma kita ada tiga perkara ya. Adab kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Adab kita dengan ibu bapa, beradaklah kita dengan sama-sama orang muslim semoga kita dapat bertemu dengan Allah Taala bi salim salim yang pertama tadi daripada tauhid daripada syubhat salim yang kedua daripada syahwat nah ini syahwat itulah panjang cerita jadi untuk penawar kepada syahwat kita ni tuan-tuan bacalah dalam kita yang ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Mandili rahimahullah nama dia penawar bagi hati baiklah subhanakallahumma bihamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Muhammad, wa wa alamin, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh